Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina at-ta'alluma wat ta'lim wat tadhakkura wat tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a'a ila al-huda wa dalalah ala al-khair subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik daripada Allah taala dapat sama-sama kita pastinya mengerjakan sembahyang subuh. Jadi minta maaf banyak lambat hari ni, cari kita tak jumpa. tak mana nak tahu baru jumpa. Kita banyak sangat leceh kok dalam bilik ni. Jadi insyaAllah kita seperti mana yang kita sebut dalam pengumuman tu, insyaAllah ta'ala kita santai-santai je lah akan baca kitab Al-Majmu'u Syarhul Muhadzab karangan Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tapi dalam kitabul haid sahaja. Ada kitabul haid wan nifas. Kitab kita saya guna cetakan Darul Hadith. Cetakan paling komen sekali lah. Dan banyak jatuh lah kalau cetakan ni. Dia start daripada muka surat 333 sampai 525. Makna hampir 200 muka surat. Lebih kurang 192 muka surat. 192 muka surat. Jadi banyaklah, memang tebal. Kata Imam Nawawi dalam kitab Majmu' dia, dalam Muqaddimah Al-Majmu' dia kata, kitab Al-Majmu' yang ada sekarang ni ialah mukhtasar, ringkasan. Kitab Al-Majmu' yang ada sekarang ni ialah ringkasan. Maksudnya bukannya yang sebenarnya yang ditulis, yang sekarang, cetakan sekarang. Dalam Muqaddimah dia kata, dia tulis kitab bab taharah sampai haid 3 jilid dah. 3 jilid dah. Tak silap begitu dia kata. Bab taharah sahaja sampai bab haid 3 jilid dah. 3 jilid yang besar dia tulis. Jadi sekarang ni mukhtasar. Jadi sekarang ni kalau kita tengok jilid kitab haid ni jilid 2. Kalau cetakan beginilah jilid 2 bermaknanya dulu jilid 3 sampai 3 jilid bab taharah sahaja. Mana besar panjang dia urai, maka dia ringkaskan balik sebab takut-takut dia tak dan tulis mati. Dan kitab yang ni mukhtasar sekarang ni majmuk pun tak dan syarah mati juga. Yang dan syarah hak panjang tu Raudhatut Talibin.
Dia beza Raudhatul Thalibin dengan Al-Majmu' Syarah Muhadzab ialah Raudhatul Thalibin ni lebih mudah lah. Dia terus direct pada hukum. Tak ada dalil-dalil. Al-Majmu' ada dalil. Dibahas dalil. Dia kata sahih mana, dhaif mana. Dia buat mari pula pandangan ulama-ulama lain, mazhab lain. Jadi kita Al-Majmu' ni yang kita akan baca ni bukan sekadar mazhab Syafi'i, bahkan seluruh mazhab. Dan kita akan tengok apa pandangan dalam mazhab Syafi'i dan apa pandangan yang selain mazhab Syafi'i. Dan sebelum ni kita sudah baca, saya sendiri sudah baca kitab Sabil Al-Muhtadin. Kitabul Haid juga, kitab berkenaan dengan haid nifas. Cuma cara yang kita terang itu berdasarkan kitab Syuruh Al-Minhaj. Kitab Syuruh Minhaj, Tuhfah Nihayah Murni. Yang kita beri bobek satu-satu seko-seko, suruh salin zaman dulu lah. Kalau sekarang, kalau bagi sebab bobek tu, kita tulis lah. Kita pula tulis. Okay? Tulis tu beri, baru tak mari. Itu. Biasa kalau orang belajar. Dia tidak boleh mengatasi hema orang yang mengajar. Sebab tu dia tak boleh aling. Zaman sekarang, susah nak aling. Abah belajar universiti lagi. Dia tengok bahasa benda ni, apa dia pulak ni, ngarut eh. Tinggal. Universiti tak payah lagi ni. Jadi kita akan baca ni, kita tak janji lah tiap pagi. Kita sebab saat ni 7.45 ni, kena belah dah. Nak kena pergi pustaka buat tesis. Sampailah ke petang malam, kelas pulak. Itulah seharian kita hidup dengan ilmu sahajalah. tu. Jadi kita tak akan buat pengumuman lah. Ada, tak ada, ada, tak ada. Ni mandai sendiri lah. Nampak macam lama kat tak ada tu, tak ada lah tu. Contoh esok lusa lah. Kalau ada tu, ada lah. Maksudnya sebelum keluar waktu subuh lah. Jadi sekarang waktu subuh, keluar waktu subuh 6.50 lebih gitu. Maksudnya kalau 6.50 lebih tak ada juga, tak ada lah tu. Tu. Ni hari ni lambat sebab cari kitab tak jumpa mana pi tu. Rupanya ada situ je. Aduh, ingat tinggal surau. Jadi sebelum kita baca, insyaAllah kita hadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kerana telah berjaya menyiapkan kitabul haid yang lengkap walaupun mukhtasar daripada syarah muhaddad yang sebenar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Jadi kita hari ini kalau tebal kitabul haid gini tebal dia. Dan kita tidak apa. Satu lagi sebelum kita baca, kita tak target lah khatam bila apa semua. Ni santai-santai. Sebab saya duk baca sendiri. Jadi alah-alah baca sendiri, bacalah sini je. Oh, nak dengar tak dengar lantuk hang lah. Tak pasal dengar pun. Memang tak target khatam lah. Dan boleh jadi ada tempat yang kita memang tak tahu. Kita kata tak tahu. Mungkin dia bahas tu dalam sangat sampai kita pun beli juga. Tak tahu, tak tahu. Mungkin dia perbahasan mazhab lain ataupun pandangan yang tersangat dhaif sampai kita tak faham dia punya taswir macam mana. Itu tinggallah. Ataupun syair-syair yang mungkin kita terjemah tu tak tepat boleh jadi. Sebab kita nak syahid saja. Syair-syair dia mungkin hak payah-payah tu wallahu a'lam gitu jelah. Adapun yang perbincangan asal boleh jadi kita faham, kita syarah. Yang tak faham kita kata wallahu a'lam. Kalau payah sangat. Yang naknya yang harian kita ni, haid, nifas, istihadah. Yang masalah yang sering kita jumpa, ada semua dalam ni. Dan boleh jadi terjawab belakang. Kalau kita, pilah. Dia mungkin nampak tebal. Tapi tebal tu sebab dia nukil. Banyak kaul. Tapi masalah dalam Al-Majmu' tu, kalau ikut dia sendiri, dia kata, lengkap. Dia kata lengkap semua yang dia tulis lengkap belaka. Tidak pernah ditulis oleh ulama-ulama yang terdahulu yang lengkap macam aku tulis. Bahkan ulama dulu yang tulis ni pun ada silap, ada tersilap, ada salah.
aku perbetulkan dan aku nyatakan. Ha, jadi dia kata tidak sempurna kita tengok, kita tidak sempurna perbahasan al-majmu' ni kita akan tengok melainkan baca habis, tolak habis dia kata. Ha, jadi kita pun usahalah nak bagi perkara habis itulah. Ha, jadi ada benda yang kalau tak tahu, tak tahulah. Ha, sebab ni al-majmu' bukannya kitab untuk belajar. Ni kitab untuk, kalau kitab untuk belajar ni, kitab untuk mutala'ah saja. Kitab untuk pertambahan maklumat. Kalau kitab belajar, tu sabilah, minhajul talibi, murni ke. Tu kalau nak belajar, ikhlimpah dan sebagainya. Ni ya, dia dalil. Kitab al-majmu' ni dalil. Dan pelbagai mazhab. Dan kita akan bagi tahulah ni mazhab Syafi'i ni, ni pandangan sahih mazhab Syafi'i, ni pandangan yang tidak sahih mazhab Syafi'i. Kalau baik, contohnya kita akan berpandukan syuruh minhaj jugalah sebab ada dalam majmu' syarah muhadzab ni adalah kitab An-Najmul Wahhash, dia kata Imam Nawawi tersilap. Baghalitan Nawawi. Fama qalahu An-Nawawi ghalat. Dalam kitab An-Najmul Wahhash. Cuma mungkin ghalat tu tidak sampai cacat ke hukum lah. Wallahu a'lam, kita akan telusurilah satu-satunya mengikut kodar kemampuan kita. Kita pun kerti macam ni. Boring-boring yang santai-santai. Okey. Kata muallif rahimahullahu taala kitabul haidh. Okey, sebelum tu lagi. Mukadimah kena panjang kok, macam mukadimah Imam Nawawi. Kita bacanya ialah bukan cara orang luar lah. Kita baca cara pondok sikit. Maklumlah kalau orang yang ngaji dengan kita, dia bukannya baca qala ahli lughah yuqalu hadatil mar'atu tahidu haidan wa mahidan wa mahadan. Maknanya tak. Laju-laju itu baca sendiri tak apa. Kita kata dah bukan target khatam Biar kita pening, ibarat tak apa. Kita pening sekali dengan masail dia. Tak apa, pening ke akhirat pada pening benda dunia. Kata mu'alih kitabul haidhi. Hadha kitabul haidhi. Jadi kitabu khobar al-haidhi mudhafu ilaih ta'wih. Khobar mutalak mahdhu takdirnya huwa. Ataupun hadha. Bukan huwa, hadha. Hadha kitabul haidhi. Ataupun boleh kata kitabul haidhi takdirnya iqra. Bacalah oleh engkau akan kitabul haidhi. Ataupun kitabul haidhi. Kitabul haidhi. Itulah kitabul haidhi boleh, kitabul haidhi boleh. Kalau kitabi boleh juga, cuma takdir jauh sikit lah. Jadi kitab ni akan bincang bab haid. Soalannya, adakah kita tak bincang bab nifas istihadah? Kerana masyhurlah, kerana masyhur bila nak bincang bab darah ni, dia akan sebut kitabul haidhi. Walaupun kitabul haidhi dalam dia itu ada perbahasan nifas, ada perbahasan istihadah, tetapi dia tidak sebutlah panjang-panjang. Ada pun kitab lain, ada yang sebut kitabul haidhi wan nifas sahaja. Ada kitab lain yang disebut kitabul haidhi wan nifasi wal istihadah. Disebut semua. Jadi tiga mazhab cara tulis tajuk. Jadi kita selalu-selalu gini lah. Saya memang santai kan. Jadi dalam ulama mazhab Syafi'i kita, yang kita lihat dia ada tiga cara lah. Satu, dia tulis kitabul haid saja, macam Imam Nawawi. Ada yang tulis kitabul haidhi wan nifas. Ada yang tulis kitabul haidhi wan nifasi wal istihadah. Penuh, full, satu set. Jadi yang ma'rufnya kitabul haid. Maka dia mulakan dengan firman Allah Ta'ala, lil barakah, kerana untuk berkat lah. Kerana semua sumber hukum ni daripada Al-Quran wa Sunnah. Kita hendaklah kembali kepada Al-Quran wa Sunnah. Hendaklah kembali kepada Quran wa Sunnah berdasarkan pahaman ulama'. Dia kena takdir begitu. Qala Allah Ta'ala, telah berfirmanlah oleh Allah Ta'ala. Allahu fa'il. Dia kata surah Al-Baqarah ayat 222. Senang nak ingat ayat ni. Ayat ni sajalah yang tu bila apa nama tu, bab hukum haid. Tak ada dah hak lain. Hak lain tu dari sudut lurah saja. Haid ni ada banyak nama. Nama ni dari dia ni. Tu je lah. Tapi hukum hak ni je. Satu ayat ni dalam Quran.
Maka dia kata wa yasalu, ini 222 surah Al-Baqarah, wa yasalunaka 'anil mahiyd qul huwa adzan fa'tazilun nisaa fil mahiyd wa la taqrabuhunna hatta yatahhurn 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 aku tak jelas mai. فَإِذَا تَطَهْ تَطَهْ sini biasa orang baca silap, dia baca tebal tak. فَإِذَا تَطَهْ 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 ke تَطَهْ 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 eh, تَطَهْ tu tak muncul mulut lah sebab dia bukannya huruf syafatain. فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ dia kata apa? وَيَسْأَلُونَكَ dan bertanya oleh mereka itu akan nikau. Nikau siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi يَسْأَلُونَكَ ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Anil mahidhi berkenaan dengan al-mahid. Al-mahid di sini dalam kitab-kitab tafsir sebut ialah al-haid. Dan sehari Malawi akan syarah al-mahid di sini ialah haid tanpa khilaf. Di sini ya. Qul, katakanlah oleh kau, kita boleh buat baris, kita boleh buat palang. Okay, yas'alunaka anil mahid, buat palang. Itu satu benda. Qul huwa adha, palang. Katakanlah oleh engkau wahai Muhammad, huwa bermula dia hai itu, mahai itu, adza ialah benda kotor. Alah. Fa'tazilun nisaa fil mahiyd. Palang. Okey. Fa'tazilu, maka hendaklah kalian menjauhi wahai suami-suami, maf'ulun bih an-nisaa akan segala isteri-isteri, terjemah istilah. Karena kalau perempuan biasa yang selain isteri haramlah hukumnya. Pisah tu fil mahidhi. Okey, mahid yang kedua ni khilaf ulama. Apa maksud dia? Saya ini terang di mana awilah. Mahid yang kedua ni adakah haid juga ataupun makanul haid iaitu faraj. Ai wala taqrabuhun hatta yatahhurn. Palang. Janganlah mendekati oleh suami-suami. Mereka itu akan dia akan isteri. Hatta sehingga yatahurna. Hatta yatahurna ni jadi ada khilaf ulama cara faham ni. Ada yang kata mandi, ada yang kata basuh farah saja. Jadi khilaf. Palang dah. Fa idza tatahharna fatuhunna. Palang. Apa dia ni? Fa'idha. Maka apabila tatahharna, mereka sudah suci. Makna mandi. Fa'tuhunna. Kalau tak macam ni lah. Fa'tuhunna. Maka boleh datangi ia oleh engkau akan mereka itu. Datangi. Ayat ni. Fa'tuhunna. Ya'ni jimuk. Jadi kalimah-kalimah Al-Quran dan hadis Nabi, dia kalau tulis jimuk, dia pakai bahasa kias. Jadi, Pak. Isteri kamu, pakaian kamu, suami apa, suami kamu, pakaian kamu, pakaian-pakaian, makna boleh jimok lah, boleh buat istimtak apa saja. Hadis pun sama. Okey, faktuhunna. Palang. Faktuhunna tu lagu mana? Min. Min haithu amarakumullah. Palang. Sekira-kira menyuruh oleh akan mereka itu suami, Allahu fa'il. Akan oleh Allah Ta'ala. Okey. Yani berjimak tu min haitsu amarakumullah. Ini ialah dalil kepada boleh saja nak jimak cara apa pun. Sebab tu Syekh Sulaiman Al-Kurdi sebut dalam kitab Hasyiah. Sulaiman Al-Kurdi ala al-Muqaddimah al-Hadramiyah, boleh suami nak jimak dalam keadaan berdiri, duduk, tinggung, semua boleh. Haitsu amarakumullah. Asalkan kubul saja, bukannya dubur, bukannya dubur. Jadi, hak tu belanja asing lah pula. Dan kalau kita muljima' sendiri, dia akan ada satu tafsir berkenaan dengan tidak bagus ataupun tidak
tidak bagus ataupun tidak eloknya dia jimat dalam keadaan diri, dia jimat dalam keadaan mengiring, itu semua dalam kitab jimat lah. Dia tafsirkan, tak bagus dengan makna bukan tak boleh buat, boleh buat jimat berdiri tapi tak molek mana lah untuk kesihatan, itu tu pasal dia lah. Habis, kemudian innallaha, sesungguhnya Allah yuhibbu, menyukai ia, ya Allah, at-tawwabina, orang-orang bertaubat, wa yuhibbu, dan menyukai ia Allah, al-mutatahirina, orang yang suci. Jadi at-tawwabin suci batin, al-mutatahirin suci zahir. At-tawwabin suci batin hati, al-mutatahirin suci batin zahir. Okey, habis, selesai. Tu firman Allah. Jadi ada bawah palang tu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eh. Sebab, Qul huwa adha. Okay, Qul huwa adha. Kenapa haid ni tak boleh sembahyang? Qul huwa adha. Tu ada dalil. Kenapa tak boleh puasa? Qul huwa adha. Kenapa tak boleh jimak? Fa'tazilun nisa'a fil mihiq. Itu bila boleh? Wala taqrabuhunna hatta yathur. Lepas tu, boleh tu macam mana? فَإِذَا تَطَهَرْنَ فَأْتُونَ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ. Haa, gitu eh. Habis besar. Kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, قَالَ أَهْلُ اللُّغَةِ, telah berkatalah oleh ahli bahasa. Lughah sini, alih lam di sini dengan makna, dia panggil, alih lam lil ahdi lah. Lughah sini, ay lughah al-arabiyah lah. Bukannya lughah selain daripada al-arabiyah, tidak termasuk dalam perbahasan kitab kita ni. Jadi al-lughah ay al-arabiyah. Okey. Dia kata dari sudut bahasa yuqalu, dikatakan hadatil mar'atu. Baik. Okay? Itu di sudut bahasa. Sebab tu kita kata haid, haid ni darah apa dia? Sebab ada bahasa sebut hadatil mar'atu. Asalnya hadat al-mar'atu. Bila wasal, dia akan baris bawah. Kerana baris bawah tu, dari sudut bahasa Arab, orang Arab kata mundur. Hadatil mar'ah. Telah haidlah ia oleh seorang perempuan. Lepas tu, fi'il mudhari' tahidu. Lepas tu, masdar, haidan, wa mahidan, wa mahadan. Jadi, kalau dalam bahasa, apa nama tu, dalam ayat Quran tu, al-mahid. Baik. Fahiyya, maka bermula dia. Dia perempuan, haidun, itu isi fa'il. Ini sudut bahasa ni. Bihathfil ha'i ay hala kaunhi, ataupun wahi, wahuwa, dan bermula dia, dia ha'i itu, ataupun lafzu ha'i, wahuwa, dan bermula dia, dia lafzu ha'i, makru'u, dibacakan akan dia, bihathfil ha'i, dengan dihazakan ha. Ha ni makna termarbutah lah. Makna tidak disebut ha'idhatun, tidak. Dia sebut ha. Makna, dia tidak sebut ha, apa ta. Ini ha'id. Sebab apa? Sebab apa ketika kita sebut dalam bahasa Arab haid, tidak ada haidatun, tidak ada pasangan dia, sedangkan hak lain ada pasangan. Kata dia, li'annahu, kerana bahawasanya, nya lafu haid itu. Sifatun lil mu'annati. Sifatun. Sifatun khobar li'annahu, isim li'anna. Lil mu'annati jar majru. Khosotan maf'u mutlak li fi'il ma'duf takdiruhu akhusu khusu. Akhusu khosotan. Dia sifat bagi mu'annath sahaja, perempuan secara khusus. Tidak ada lelaki yang haid. Eh? Semuanya betina bagi binatang dan juga perempuan bagi manusia. Ha. Jadi tidak ada haidatun macam hamilun. Hamilun tidak ada hamilatun. Hamil lah. Sebab perempuan lelaki mana hamil. Buat lagu mana pun tak akan hamil. Kecuali zaman sekarang yang gay tu, tu lain cerita lah. Tabiat dia tidak dilahirkan. Tidak melahirkan. Tu maka dia kata, fala tafri' lah. Bila kata sifat bagi mu'annath, tafri'nya. Fala yahtaju ila alamati ta'nithin. Ay, fala yahtaju lafzu ha'idin ila alamati ta'nithin. Maka tidak berhajatlah ia, ia lafaz haid kepada alamat taknis. Apa alamat taknisnya? Antaranya ta marbutah. Jadi tidak perlu sebut haidatun, tak payah. Okey. Lepas tu ada ada orang apa? Ada ada perkataan lain yang ada gu dia, muannah dengan muzakkar ada. Maka dia kata bi khilafi. Ai wa hadzal madhkuru kainun bi khilafi qaimatin wa muslimatin. Bermula yang tersebut itu sambil ia berbeza dengan qa'imah muslimah.
Qaimah perempuan yang berdiri, muslimah perempuan yang Islam. Jadi makna ada qaimun qaimatun, muslimun muslimatun. Sebab yang berdiri itu boleh jadi perempuan, boleh jadi laki. Sebab yang Islam tu boleh jadi perempuan, boleh jadi laki. Maka kena tambah ta marbutah untuk membezakan antara lelaki dan perempuan. Kemudian dia kata hadhihi lughatul fasihatul mashhuratu. Dia kata hadhihi lughatul fasihatul mashhuratu, bermula ini mana lafzul haid ni, lafzul haid ni ialah al-lughatu tu khabar dia. Jadi dia panggil hadhihi itu ma'rifah. Al-lughatu ma'rifah. Jadi ma'rifah muntara khabar, dia panggil yufidul hasar, memberi faedah hasar. Makna hanya inilah, gitu. Dia tambah hanya inilah lughah bahasa al-fasihatu yang fasihah, yang fasih. Al-mashhuratu sifat kedua bagi lughah, ya lagi pula masyhur. Dua benda, fasih dengan masyhur. Masyhur dengan makna selalu orang sebut. Fasihah dengan makna dia dalam bahasa Arab, dia dalam ilmu bahasa Arab, dia ada fasih, afsah. Fasih, fasih lah. Afsah terlebih fasih. Macam dalam peka, sahih, asah. Sahih benar, asah lagi benar. Kalau terjemah zahir lah. Cuma asah dengan sahih ni, dua-duanya ada dalil, cuma yang lebih kuat dalil ialah asah. Tu kalau peka. Jadi sekarang ni, hadihil lughah fasihah al-mashhura. Jadi haidun. Haidun, orang tak kata haidatun. Itu yang masyhur. Itu yang masyhur. Maka ada yang tidak masyhur? Ada. Maka dia sebut, wahakal jauhariyu, dan telah menceritakan ia, telah menghikayatkan oleh al-jauhari anil farra' daripada Imam al-Farra' rahimahullah, annahu bahwasanya ya haid itu, ataupun annahu bahwasanya ya al-Farra' annahu bahwasanya ya haid. Kenapa hu, kenapa tak annaha? Lafzuhu, dia panggil lafzu, ambil perkataan, bukan makna. Kalau makna haid jadi mu'annah lah, dia lafzu haid. Annahu anna lafzu haidin yuqalu, lafzu haid juga dikatakan. Aidan juga haidatun. Ada juga yang sebut tamarbutah. Jadi faham di sini ialah bila seseorang kata haid ni tidak ada tamarbutah, kita faham kata dia ni betul. Kerana itu menurut pandangan jumhur. Tiba-tiba orang mengajar kata haidatun pun kita tak ada masalah, sebab kita dalam mengaji al-majmu' kata ada pandangan hikayat yang mengatakan haidatun pun sabit. Tapi kalau orang kata haidun betul, haidatun tak betul, tu tak betul. Sebab ada riwayat kata haidatun pun sabit juga perkataan dia. Mana dalil haidah itu ialah sebahagian daripada lughah? Wa ansyada, dan telah buat nasyik ia farra'. Dia kata ka haidatin yazni biha mustaf'ilun, ka haidatin yazni biha ghairu tahirin mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, ka haidatin yazni biha ghairu tahirin. Haidatin, seperti perempuan yang haid, yazni, berzina ia, biha dengan dia, dengan orang yang haid, wairu tahirin, oleh seorang lelaki yang tidak suci. Itu zahirlah kita terjemah. Syahid dia, mahallus syahid. Dia panggil istilah mahallus syahid. Mahallus syahid di sini, kahaidatin. Sebab dia nak sabitkan lafaz haidah. Sekarang ni dalam lughah, dia ada tiga dalil. Pertamanya Al-Quran, kedua As-Sunnah, kedua syair Arab. Tu dalil dalam bahasa. Dia tidak ada dalil dalam selain bahasa yang syair Arab. Sebab itu kita dia kata, boleh sabit. Sabit ni boleh. Walaupun dia itu tidak pandangan jumhur. Mana dalil dia? Sama ada kena mengemukakan dalam Quran, ataupun sunnah, ataupun syair Arab. Jadi sekarang ni Al-Quran tak ada, sunnah tak ada. Yang adanya ialah syair Arab. Jadi syair Arab saja yang menjadi dalil kata ada sabit haidah. Tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis. Jadi kalau dia buat mari syair Arab, maknanya dalil itu kemungkinan besar tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis, hanya dalam syair Arab. Kalau ada dalam Quran dan hadis, dia akan datangkan dulu terlebih dahulu Quran dan hadis. Itu.
Okay, faham ke setakat ni makna ada dua itlaq. Nama isim fa'il boleh haidun, boleh haidatun. Qala al-Harawi telah berkata oleh al-Harawi, yuqalu dikatakan juga. Ha, ini dari sudut fa'il. Hadat. Ha, okay. Hadat perkataan pertama. Jadi hadat maklumlah tadi disebut dah hadatil mar'atu. Okay. Wa tahayyadat. Oh, ada juga haid tu dengan kita lafazkan dengan tahayyada. Tahayyada. Jadi perempuan tahayyadat lah. Wa darasat. Oh, ada juga yang darasat. Bukan darasat makna belanja ya. Darasat makna darahi. Telah keluar darahi. Telah berhaid ia seorang dengan makna darasat. Ada. Darasat itu dia bi fathid dali ay hal kauni darasat. Hal keadaan darasat itu makru'an dibacakan akan dia bi fathid dali. Dengan difathahkan huruf dal. Ada, ada, ada. Bukan di, bukan du. Warra'i dan huruf ro atah kepada ad-dal. Baca fathah ro, yakni daro. Wasinil muhmalati dan sin al-muhmalah. Al-muhmalah makna hampa. Dihampakan daripada titik. Makna sin lah. Kalau al-mu'jamah ada titik. Al-muhmalah tak ada titik. Jadi sekarang ni sin pun bari atas juga. Darosa. Ta tu matilah sebab mu'annas. Fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'alat. Darasa, darasa, darasu, darasat. Kemudian ada lagi wa'arikat. Oh, ada juga dengan makna haid. Wa'arikat bifathil ain. Ay hala kaunihi makru'an. Hal keadaan dia makru' dibacakan dia. Bifathil aini dengan difathahkan akan ain. Wa kasir ra'i dan dikasrahkan akan ro'. Ari, ari, bukan aro. Wa tamithat dan tamithat. Ada juga orang baca tamithat mana haid. Bi fathi ta'i wa kasril mimi ay hala kauni tamithat. Hal keadaan tamithat itu makru'an dibacakan akan dia. Bi fathi ta'i dengan difathahkan akan ta. Wa kasril mimi dan dikasrahkan akan mim. Akan apa? Akan mim. Akan apa? Akan mim. Kasrah akan mim. Jadi tamithat. Tami. Wazada ghairuhu dan telah menambahlah oleh selainnya. Selain Al-Harawi, ada yang kata wanafisat, wa'asarat, wa'akbarat, wa'dahikat. Itu semua makna haid laka. Maka dia kata kulluhu bermula semuanya itu. Bermula semuanya al-madhkur minal tahayyadat, wa'darasat, wa'arikat, wa'tamisat. Wanafisat, wa'asarat, wa'akbarat, wa'dahikat. Semua tu bima'na hadat. Ay kainun adalah ia. Bima'na hadat. Dengan makna hai ia perempuan hadat. Makna ada sembilan nama. Sembilan panggilan. Hadat, tahayyadat, darasat. Kemudian arak, arik, arikat. Tamithat, nafisat, a'asarat, akbarat, dahikat. Sembilan. Sembilan fi'an. Maka sembilan lah nama dia. Qala sahibul hawi, telah berkata oleh pengarang al-hawi, ay al-hawil kabir, iaitu al-imamul al-mawardi rahimahullahu ta'ala. Dia kata lil haidhi, bagi haid itu, jadi lam ta'aluk suatu mahzuh, khobar mumtada' mahzuh, khobar, khobar muqaddam. Sitatu tu mumtada' mu'akhar, asma'in tu mudhafu ilaih. Lil haidhi, hanya haid ini enam nama saja dia kata. Enam nama. Bagi dia enam nama. Oh, mana tadi itu lebih sembilan. Waradat al-lughatu, telah datang waris oleh bahasa, ini bahasa Arab, biha dengan dia, dengan sitati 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 asma itu dengan enam nama. Ha, datang al-lughah, ada waris dia, ada dalil sandaran dia. Ashharuha, bermula yang paling masyhurnya nya sitati asma ialah khabar al-haidu, ialah haid. Haid yang paling masyhur. Waktu kita kata perempuan haid, perempuan haid, perempuan haid. Tak ada kita kata perempuan dahikat. Tak ada. Perempuan dahku ni 3 hari. Tak jadi. Perempuan pamfu dia tu 3 hari. Ha, tak jadi ya. Tak panggil gitu. Tu yang paling masyhur. Yang keduanya, wathani yang kedua masyhurnya ialah at-tamfu. Maka dia kata wal mar'atu tamithun, bermula perempuan itu haid. Ha, tamith ke mana? Haid.
Qal Farra'u, telah berkata oleh Imam Al-Farra' rahimahullah, At-tamthu, at-tamthu itu bermakna ad-damu, makna darah. Walidzalika dan walidzalika dan kerana demikian itulah, kerana kaunut tamfi ad-dama. Walidzalika walidzalika kaunut tamf kaunut tamfi daman. Keadaan lafaz at-tamthu itu dengan makna dam, dengan makna darah. Qila dikatakan, idza ftadha al-bikru tamthaha ay admaha. Idza ftadha mengalirlah ia oleh anak darah itu akan darahnya, nyo anak darah atau sebagaimana darah ay admaha, yakni asala damaha, mengalirkan akan darahnya. Admaha bermakna asala damaha, mengalirkan akan darahnya. Okey, ini bahasa lagi ni. Bahasa saja dulu eh. Qala Allah Ta'ala, telah berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Ar-Rahman ayat 56. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kalau kita gitu ikut terjemah ya, ialah tidak sama sekali bidadari-bidadari itu tidak sama sekali menyentuh ia. Kalau ikutkan yatmith ni sentuh lah, mana tak pernah disentuh akan dia, akan bidadari-bidadari itu oleh manusia sebelumnya, sebelum mereka itu, wala jan dan jin-jin, tak pernah sentuh bidadari. Dan boleh juga kita terjemah kata, apa tafsir kata lam yatmithunna, tapi masalahnya dia insun tu fa'il dia. Jadi payah nak terjemah eh. Jadi yatmithun tu, kalau dalam konteks ayat ni, mana sentuh lah, tidak pernah disentuh oleh manusia, tidak pernah disentuh oleh jin akan bidadari-bidadari itu. Tapi dari sudut lughah at-tamthu tu makna adam, jadi darah ataupun hayud. Dan bidadari-bidadari ini memang tak keluar hayud pun, sebab tu boleh jimak bila-bila masa saja di dalam syurga. Al-thalithu, dan yang ketiganya, al-iraku, al-iraq, wal-mar'atu arikun, bermula perempuan itu arikun, hayud ia. Wanisa'u awariku, tu jamak taksir, dan bermula segala perempuan itu haid mereka itu, haid mereka itu. Ar-rabi'u, dan yang keempat khobar, ad-dahku. Ad-dahku ada makna gelak ketawa, ada makna haid. Sini makna haid. Wal mar'atu dhahikun, dan bermula perempuan itu dhahikun, haid ia. Jadi macam mana nak buktikan haid itu ad-dahku mana haid, maka dia pun buat keluar daripada syair. Ada dalam Quran, kalau ikutkan ada sebenarnya fadhahika tu. Cumanya ulama khilaf tafsir fadhahika tu ketawa ataupun haid. Nabi apa, isteri apa isteri Nabi apa yang tu, yang lama tak mengandung, tiba-tiba Allah Taala bagi mengandung. Fadhahika, lepas tu fadhahika. Fadhahika boleh makna ketawa, boleh makna haid, tiba-tiba haid. Terlalu gembira sampai haid. Asal tu wadah jadi haid. Itu zaman monopah lah, haid pula. Tapi sini dia buat mari syair. Qala syairu, telah berkata oleh syair. Wadahikul aranibi fauqassafaka mithli damil. Ni kita ada yang kata al-jawf, ada yang sebagian nuskah al-hirqu, al-harqu. Kamithli damil harqi yawmal luqa. Wadahikul aranibi, jadi dahiku sini mana darah hai arna. Fauqas safa, ni tak tahu lah fauqas safa ni atas apa ni, atas safa ni mana tempat ke ataupun bahagian tubuh badan dia ke. Kamithli damil jawfi, kalau damil jawfi darah rongga, kalau damil harqi darah yang hangat terbakar, sebab darah haid ni dia macam dia panggil ihtiraq. Seolah-olah hangat. Keluar tu hangat. Bukan terbakar-terbakar api tu kan. Hangat lah. Ya, suam-suam. Gitu. Ya, taklah relax sejuk itu tak. Yaumal luqa, pada hari perjumpaan. Tu kalau kita terjemah zahir lah. Nak kata syahidnya sini, dhahiku. Dhahiku tu, dhahik tu ialah darah. Bukannya gelok. Wal khamisu, dan yang kelima al-ikbaru. Ada yang disebutkan haid itu dengan al-ikbar.
wal mar'atu mukbirun, dan bermula perempuan itu mukbirun, haid lah. Qala asy-sya'iru, telah berkata oleh syair, ya'tin nisaa 'ala mustaf'ilun fa'ilu mustaf'ilun fa'ilun, ya'tin nisaa 'ala athharihin nawala, ya'tin nisaa idza akbaran akbarna ikbaro, ya'tin nisaa idza akbaro akbarna, ya'tin nisaa idza akbarna ikbaro. Ya'tin nisaa, telah datang oleh seorang suami akan perempuan-perempuannya. Oh, banyak. Banyak isteri. Ala athharihinna, atas keadaan suci mereka itu, segala suami-suami, apa isteri. Wala ya'tin nisaa, dan jangan mendatangi ia oleh seorang akan isterinya, isteri-isterinya. Idza akbarna, apabila berhaid mereka itu, ikbaro, akan sebagai haid subuh. Tu dalil dia. Tu yang kelima. Wasadisu, yang keenam. Al-i'saru, kataan al-i'sar. Wal-mar'atu mu'asirun, dan bermula perempuan itu hi'yo. Qala syairu, telah berkata oleh syair, jariyatun qad a'sarat au qad dana i'saruha. Tu, jariyatun, hamba perempuan. Qad a'sarat, sungguhnya telah keluar hi'. Au qad dana i'saruha, ataupun sungguhnya telah dekat oleh datang haidnya, nyo jariah. Jadi i'sar mana haid. Habis, selesai. Tu kata Imam Al-Mawardi rahimahullah, ada enam nama haid. Yang paling masyhurnya ialah al-haidu. Okey, al-haidu, al-tamthu, al-iraqu, al-dahku, al-ikbaru, al-i'saru, kata Imam Al-Mawardi rahimahullah dalam Al-Hawil Kabir. Maka kata muallif pun, dia pun bahas berkaitan dengan bahasa. Qala al-aqala ahlul lughati, wallahu a'lam. Takat dulu. Kita baca. InsyaAllah ta'ala, macam kita kata tadi, kita tak buat pengumuman nada bila, tak ada bila, pandai-mandai lah. Sebab kita buat ni bukannya formal sangat pun. Pandai-mandai lah, nampak lama tak ada tu, sampai lepas subuh tak ada tu. Tak ada tu. Wallahu a'lam, insya-Allah taala kita akan pergi pula kepada kelas yang seterusnya, bincang berkaitan dengan haid dari sudut bahasa. Maknanya hari ini dua benda dapat, pertamanya ialah berkaitan dengan la lughah isim fa'il, boleh tak panggil haid dengan haidah. Pandangan masyhur haid saja, haidah tak ada, sebab dia tu sifat muannas dah, tidak ada muzakkar. Ada sebagian pandangan kata haidah pun sabit kerana ada syair dari dia. Yang kedua, ada beberapa nama bagi apa nama tu, bagi haid. Kata Al-Imam Al-Harawi dan selainnya ada 9. Tapi dia sebuah fa'il, iaitu hadat, tahayyadat, darasat, arikat, tamithat, pudian nafisat, a'sarat, akbarat, dahikat. Kalau menurut Imam Al-Mawardi ada 6 saja, iaitu haid, at-tamthu, al-iraqu, ad-dahku, al-ikbaru, al-i'saru. Kemudian akan datang insya-Allah bahas berkaitan haid itu apa, istihadhah itu apa dari sudut bahasa Arab pula dan juga istilahnya. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zirna ilma warzuqna fahma. Allahumma zirna ilma warzuqna fahma. Allahumma zirna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.